Sebab saudaris saudari akan tengok Sebelum ni dia tak ambil tahu pasal politik langsung Saya ada tengok yang terbaru ni saya gelak Sebab sebelum ini tweet dia ialah contohnya mempromosikan tuk, um, Apa nama ni pencukur ketiak ha. Akaun dia Dia tolong promote macam-macam yang tak, yang tak dia promote Suruh orang beli Ialah pencukur ketiak tak tahu, tak kenal, tak kenal memang tak kenal kan Tapi dia dalam 4 5 hari ni kasar tiap-tiap hari. Habis cerita saya ni macam dia kenal saya ni daripada zaman tok nenek lagi kan. Jadi saya nak pastilah siapa pula ni tak puas hati dengan aku. Saya scroll tengok-tengok. Ah tengok. uh, yang terakhir sebelum kempen kita bermula minggu lepas ialah pencukur ketiak. Ha. Habisnya itu tiba-tiba semua cerita dalam PKR ni pasal saya semua dia tahu Dialah paling hebat Jadi kalau dekat X tu dia akan tweet cerita macam-macam pendedahan semua Bila kita pergi tengok siapa yang duk sokong yang duk retweet balik ni Geng-geng itu juga account dia yang sama juga sebab di account itu pun Dia pun mempromosikan pencukur ketiak juga Jadi kita tahulah lah Baik jadi yang saya tengok dalam satu dua hari ni kan Serangan dia apa dia tau Serangan dia ialah dia kata Rafizi ditolak oleh Akar Umbi sebab dia budak MCKK Dia dulu belajar kat MCKK Budak MCKK Adalah sombong-sombong semua Saya inilah ceritanya Bila kita bergantung kepada uh, Promoter pencukur ketiak Untuk berkempen dia hentam saya dan kata budak MCKK ni sombong-sombong Melaka. Dia tak tahu Anwar Ibrahim pun pergi MCKK tau. Ah. Ha. Lain kali ceklah dulu. Kemudian ada lagi yang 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 gesegat serangan satu lagi ialah dia kata saya pun sekarang ni dah terkeliru. Ada satu serangan kata saya sebagai sama perangai dan jahatnya seperti Mahathir. Hebatlah aku sama dengan Mahathir. Ada satu lagi, ini geng-geng yang sama ni. Dia duduk serang, semua dia duduk cuba sebarkan. Dia kata dia ni jahatnya perangai sebab dia orang terganu, perangai dia sama macam Haji Hadi. Ha. Korang ni orang terganu ni. Ha. Kan? Ada orang terganu kat sini ni. Dia <guluh> ya, saya ah, ha, ni orang terganu, ada orang terganu kat sini ni kan. Ha. Jadi, jadi kalau orang terganu, bertanding timbalan presiden, kalau ada orang tak suka, terus masuk satu bakul ke Haji Hadi terus. Sebab dia kata, ni perangai sama macam Haji Hadi ni, dia ni penakut tak berani meninggalkan kubu kuat dia. Kalau dia hebat, dia pergilah balik bertanding dekat kampung tu. Ha, baik. Saya cerita bertanding, ada sekarang kalau tengok serangan ini, yang banyak-banyak ni serangan ni cerita pasal pilihan raya, macam mana nak menang. Saya tengok macam-macam lah. YB Ramanan kata boleh menang 80. YB Amir kata uh, boleh menang 50. Saya tengok yang terbaru YB Sim ni semua calon naik presiden ni. YB Sim kata boleh menang 60. Kalau campur-campur dah boleh menang satu dunia dah. Setiap seorang tu ada angka dia sendiri dah. Saya malah nak kata, ni kalau main macam ini, suruh saya balik bertanding di Terengganu supaya boleh jadi macam Haji Hadi, dunia yang kita habis Menteri Besar Selangor kita tak ada lah. Menteri Besar Selangor kita, walaupun dia Menteri Besar Selangor, dia orang Johor, dia orang Pontian. So, kalau macam kata, oh kamu tak boleh di Selangor, kamu balik ke, Johor, uh, ke Terengganu, habislah yang yang di, dari Johor kena balik Johor, yang Perak, Kat OG ni orang mana? Orang Melaka. Orang Perak. Ha, dia kena balik Perak. Habis wakil rakyat kita kat Selangor tu. Tak ada dah. Baik eh. Cerita. Dia nak bagi gambaran lah. Sebenarnya orang macam saya. Dikira penakut. Nak masuk pilihan raya ni penakut. Dia duduk kat kursi dia je. Tak berani keluar. Saya memang betul lah. Saya menang kursi parlimen pandan. Dalam pilihan raya yang lepas dengan undi majoriti 48 ribu. Betul. Dalam keadilan, kursi kita yang kita menang 3 persatu kursi itu seluruh Malaysia tu, hanya ada dua kursi saja yang undi popularnya melebihi 2 per 3. Satu kursi saya di Pandan, satu lagi kursi YB Wong Chen di Subang. Ini kursi yang paling selamat lah dalam semua senarai kita. Ini semua kursi paling selamat. Sebab tu orang duk cucuk ni. Bila kamu nak lari daripada pandan, bila kamu nak lari daripada pandan. Sebab kalau saya tak ada kat pandan tu, habis satu dunia beratur nak bertanding kat situ. Sebab itu adalah top 2 kursi paling selamat PKR. Kemudian, saya bertanding 2022. Sebenarnya saya satu-satunya calon daripada keadilan yang menang majoriti undi Melayu. Saya menang majoriti 51% pengundi Melayu di kawasan saya. Kalau tidak, saya tak boleh dapat 48 ribu majoriti. Sebab saya menang yang Cina, India tu memang 90% lah. Tapi saya dapat 48 ribu undi itu majoriti kerana sebenarnya saya menang majoriti dengan pengundi Melayu. Jadi sekarang ini, dia pencukur ketiak dengan geng ni. Dia cuba nak bagi gambaran sebenarnya tengok budak ni jahat bila dia dah dapat kerusi dia tak nak lari dia berpegang. Orang tak sedar sebenarnya pandan ini tak pernah jadi kubu kuat PKR sebelum ini. Pandan ini ialah kubu kuat BN sebelum ini. Daripada kali pertama kerusi pandan ditubuhkan 2004, sebelum itu dia panggil Ampang Jaya, Sebelum ada Pandan hanya ada satu kerusi iaitu Ampang Jaya. Daripada 2004 dia pecah dua, sebelah uh, selatan dipanggil Pandan, sebelah utara dipanggil Ampang. Eh? Baik. Sebelum ini daripada Merdeka lagi tau, kerusi yang Ampang dan juga Pandan ini memang tak pernah dimenangi oleh pembangkang. Tahun 2008 masa kita mengambil alih kerajaan negeri Selangor, BN kalah di Selangor semua, semua kursi MCA yang lain, BN yang lain semua kalah kecuali kursi Pandan. Pandan itu kubu dulu sebab presiden MCA kursinya adalah Pandan on ya. Sebab itu tahun 2012 saya tengok masa tu, masa tu saya pengarah strategi. Saya tengok, saya kata kerusi pandan yang kita tak menang dan tak tak cari jalan ni macam mana nak menang pandan ni saya kata dia mestilah seorang Melayu yang boleh menang undi Cina sebab nak lawan ontikiat ni kalau pergi dekat pandan tu semua bangunan tu dulu semua hampir semua tu pernah ada kena mengena dengan ontikiat jejak kat situ ada nama ontikiat tengok kat situ ada ontikiat Daripada awal pandan itu adalah Ontikiat. Jadi kalau kita letak orang, kalau letak Cina nanti Melayu tak undi. Kalau letak Melayu saja, nanti Cina kata tak apalah Ontikiat ini cukup baik untuk saya, saya akan pertahankan dia macam 2008 dulu MCA yang lain semua kalah kecuali Pandan. Jadi sebenarnya saya ambil tindakan kami bunuh diri pergi lawan Ontikiat dulu. Wartawan-wartawan yang ikut saya semua dia kata jangan buang masa lah, awak muda lagi, pergilah cari kursi lain, bertanding dekat pandan ni tak boleh menang sebab ontikiat. Kesetiaan kepada ontikiat itu yang daripada awal sangat tinggi walaupun ada tsunami 2008 dia tetap menang.